Ha, warna blue. Ha, kalau nak tengok, ha, boleh tengok ah. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDP akan kongsikan sedikit ilmu tentang visor motor. Visor motor tengah viral sekarang. Tengah-tengah panas macam ni, kalau pakai memang redup mata anda. Memang seronok lah berjalan. Jalan dekat ke, jalan jauh kan. Jalan nak pergi kedai ke, jalan nak pergi masjid ke. Memang sedap pakai. Dia memang orang panggil apa, memang sejuk lah. Sekarang ni King CDP tak tapis pakai, tapis pakai visor. Kalau yang ni tapis pakai visor, nampak? Ni tapis pakai visor. Yang ni tak tapis pakai visor. Yang ni lah. Nampak? Yang ni tapis pakai visor, nampak? Geduk ke mata. Sedap apa ni, memang paling terbaik lah, memang sedap lah. Kan visor ni, boleh pakai kat motor tuan puan yang visor ada 3 butang. Nampak? Memang geduk betul. Memang seronok lah berjalan jauh ke dekat, nampak? Beza kan? Sangat jauh berbeza. Memang geduk. Geduk terang. Ni pakai visor geduk, nampak? Oh, memang puas hati lah. Nampak? Keliling dia. Keliling dia lah. Memang geduk. Pakai memang puas hati. Nampak? Jika berminat, boleh WhatsApp nombor King CDP di bawah. King CDP boleh post kan. Tengah-tengah panas ni kalau pakai visor ni memang seronok lah. Ada banyak warna, ada pilihan warna. Yang King CDP ni pakai warna blue lah. Warna blue. Kalau nak tengok, boleh tengok lah. Yang tu warna blue King CDP pakai. Memang geduk lah kalau pakai. Nampak? Kalau tak pakai tengok apa jadi. Terang. Kan? Kalau geduk. Nampak? Okey, King CDP nak sambung perjalanan lagi. Okey, jom tengok King CDP jalan-jalan. Okey, ini King CDP jalan-jalan lah. Ni pakai beza. Ni pemandangan King CDP pakai beza. Pemandangan King CDP pakai beza. Yang ni tak pakai. Kalau nak tengok beza antara dua, tengok macam ni. Ni tak pakai beza. Yang ni tak pakai beza. Yang ni pakai beza. Memang geduk lah. Santai je jalan-jalan. Kan? Seronok lah jalan-jalan. Tengah-tengah panas ni tak rasa macam panas pun. Tak pakai beza ni. Memang terbaik lah.